Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Fazilah Hussein dalam update PRU 13. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak digesa agar menyahut jemputan yang ditawarkan Bersih 2.0 bagi membentangkan manifesto Barisan Nasional. Ia bagi membuktikan Najib bersedia berhadapan dengan khalayak bukan hanya di kaca televisyen media perdana semata-mata. Naib Presiden PAS Salahuddin Ayub berkata, tawaran itu datangnya dari sebuah badan aktivis pilihan raya yang berprestij yang bersedia menjadi moderator pada program tersebut. Beliau berpandangan, penganjuran oleh Bersih itu memang sewajarnya disambut baik, lebih-lebih lagi apabila ia turut menjemput Ketua Umum PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi tujuan yang sama. Minggu lalu, Bersih bertindak menjemput kedua-dua pemimpin tersebut bagi membentangkan manifesto masing-masing dalam satu majlis yang diadakan pada 17 April ini di Dewan Perhimpunan China. PAS Jerantut mencipta sejarah apabila menampilkan tiga calonnya terdiri daripada lulusan Timur Tengah dalam pilihan raya umum PRU akan datang termasuk dua muka baru. Pesuruh Jaya PAS Pahang, Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man dalam ceramah di Bandar Baru Indrapura mengumumkan Dr. Hamzah Jaafar 48 bertanding di Parlimen Jerantut, manakala calon muda PAS Yohanis Ahmad 35 akan bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Pulau Tawar dan Muhammad Zakwan Ahmad Badarudin 34 menggalas cabaran di Dun Tahan. Yohanis, anak kelahiran Kampung Kedondong Pulau Tawar itu merupakan lulusan Sarjana Muda Usuluddin dari Universiti Al-Azhar Mesir. Beliau merupakan pengurus pentadbiran sebuah firma guaman di Kuala Lumpur. Sementara Zakwan merupakan pendakwah bebas berasal dari Kampung Lada, Jerantut Ferry dan berkelulusan ijazah sarjana dari sebuah universiti di Yaman. Kedua-duanya membuat penampilan sulung pada PRU kali ini. Timbalan Pesuruhjaya PAS Pahang, Dr. Hamzah yang juga seorang usahawan diberi kepercayaan kali ketiga untuk bertanding di Parlimen Jerantut. Beliau merupakan pemegang ijazah sarjana muda dari Universiti Al-Azhar, ijazah sarjana pengajian Islam dari Universiti Malaya dan Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM serta ijazah Dr. Falsafah PhD dalam bidang pemakanan sunnah dari Universiti Colombo. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan kami akan bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami, kami melaporkan daripada perspektif sebenar.